Alhamdulillah tuh, karena seperti dikatakan beliau tadi memang nampak daripada meninggal dengan Allah, memang bagi sama gaya itu ada satu gambar sedang di kebun yang berada memang amat rapat sekali dengan keluarga. Dan saya tahu Datuk Jumilah tu tapi satu perkara yang saya amat suka dengannya, tetapi ada masak. Dan kita orang kita pun tahu juga Datuk Jumilah adalah pandai memasak. Bila ada masak yang kita pada tahu. Saya juga ingin mengalukan Puan NCO di Desa Tetap kepada Kementerian Belia dan Sukan Negeri Sarawak, juga mengalu-alukan saudara Kristian Haji Durani pegawai daerah Lundu, Puan Narazikin Ibrahim Setiausaha Majlis Daerah Lundu, tokoh masyarakat, tokoh kaum, tokoh jabatan yang ada bersama-sama dengan kita, dan khasnya kepada adik-adik yang kita rapikan dan juga bersama-sama dengan kita pada petang pagi ini. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena kita dapat bersama-sama dalam majlis ini pada pagi itu. Tapi sebelum saya sampai duduk tadi, tempatkan hadir satu majlis lagi di lapangan Lebak Kunci. Satu program yang juga amat rapat dengan diri saya pun sampai ke mereka pergi untuk majlis mengatur program. Begitu dan tibalah pulang-pulang daripada Guania yang telah dibawa daripada Guania. Kita akan belajar sejarah Guania. Di Guania tahun ujung 50-an, awal 60-an ada di pola excavation ataupun penggalian dalam gua yang dijumpa banyak pulang-pulang manusia. Jadi tahun 60-an, awal 60-an, 1964, 1963, saya tahu macam ni nak membuat penyelidikan. Kadang-kadang masa itu Sarawak masih lagi tahu saja merdeka 63. Tidak ada universiti yang ada kemudahan untuk membuat penyelidikan. Jadi curator Sarawak pada masa itu, Harrison, mengatur dengan universiti di Bandar di Amerika, diantar dengan mereka untuk penyelidikan. Dan hampir 50 tahun bulan-bulan tersebut di sana. Dan tahun 2010 Menteri kita pada masa itu, Pak Sri Main, minta bulan-bulan tersebut yang urus bawa balik. Jadi minggu lepas saya pergi ke Amerika untuk berjumpa dengan universiti dan menangani pengembalian bulan-bulan tersebut. Dan pagi tadi bulan-bulan tersebut sampai 2 hari lepas dan hubungan itu dengan lain. Yang ada di sepatutnya 2 hari lepas dia sampai koran daripada masalah teknikal di Singapura. Bulan-bulan itu hanya sampai pagi tadi. Jadi saya di airport tadi untuk menerima. Jadi nenek moyang kita yang datang daripada keluarga dia tidak sampai ke bumi Sarawak. Saya pada nenek moyang kita karena saya percaya asal usul kita sedikit sebanyak di Pulau Borneo adalah sama. Tulang itu umurnya beribu-ribu tahun. Saya bangsa yang boleh pandang tulang itu tulang-tulang Melayu, tulang-tulang kita, tulang-tulang Cina ataupun Kedayak, ataupun mengatakan tulang itu adalah tulang-tulang Islam ataupun Kristen ataupun Buddhis. Karena pada masa itu belum ada agama lagi. Umur tulangnya lebih tua lagi daripada Jesus Christ, lebih tua lagi daripada Nabi Muhammad. Sedikit sebanyak. Sebab itulah saya menganggap itu adalah nenek moyang kita bersama. Jadi balik kepada program kita pada hari ini, saya berasa syukur, terima kasih kepada
jelajah Belia Sarawak. Kita telah mengadakan dari dulu di Semarahan, di Taran, di Semariang, antara lain di Serian, antara lain dan selepas di Tanjung Datuk kita akan mengaturkan program ini di Datuk. Niat saya dan juga kementerian adalah untuk pergi sejauh-jauh mana di negeri Sarawak itu di semua 40 daerah di negeri Sarawak untuk berjumpa dengan golongan belia. Kenapa kita ganggu sedikit dengan golongan belia? Sedikit sebanyak saya ingin mengatakan di sini bahawa di Sarawak populasi kita, our population di Sarawak adalah 2.8 juta. Daripada 2.8 juta itu 1.25 juta ataupun lebih kurang 45% adalah daripada golongan adik-adik itu. Separuh, hampir separuh rakyat di Sarawak adalah daripada golongan belia. Sebab itulah bagi kita golongan belia ini adalah satu golongan yang cukup penting dalam pembangunan negeri, dalam usaha kita untuk membangunkan negeri dan memastikan negeri kita ini sentiasa maju. Kata pepatah, ada pepatah yang selalu saya katakan dan selalu saya gunakan. Kalau kita mau melihat bagaimana keadaan negeri dan negara kita di masa akan datang, kita lihatlah bagaimana keadaan belia kita pada hari ini. That is a very important message. Kalau kita mau melihat bagaimana keadaan negeri dan negara kita di masa akan datang, kita lihatlah bagaimana keadaan belia kita pada hari ini. Sebab itulah belia pada hari ini kita perlu asuh, karena kita tidak mahu melihat belia kita pada hari ini adalah belia yang bermasalah. Kita tidak mahu melihat belia kita yang ada pada hari ini adalah belia yang tidak ada arah tuju kehidupan mereka. Kita tidak mahu melihat belia kita pada hari ini adalah belia yang sudah terjerumus dalam masalah-masalah sosial, dadah dan sebagainya. Sebab itu kita menjadi tanggungjawab setiap ibu, tanggungjawab setiap bapa, tanggungjawab setiap ketua masyarakat, tanggungjawab setiap wakil-wakil rakyat, dan tanggungjawab mereka yang menjaga belia, Kementerian Belia dan Sukan, untuk engage dengan belia, untuk memastikan kita waktu diatur sedikit di mall, kata waktu itu di mall, supaya kita menjadi warga yang berjaya. Kalau sekiranya negara kita lumpuh, ekonomi daripada belianya tidak terjaga, saya boleh mengatakan saya sebagai Menteri Belia dan Sukan gagal dalam tugas saya. Saya boleh mengatakan Puan Nancy sebagai setiausaha tetap jaga kementerian gagal menjalankan tanggungjawab. Saya boleh mengatakan Datuk Jamilah dan juga pemimpin-pemimpin lain yang dalam kawasan gagal dalam tanggungjawab mereka. Sekiranya belia-belia kita dalam kawasan ini ataupun di Sarawak sentiasa padat bermasalah. Sebab itulah kita sanggup turun padat. Kita sanggup turun padat untuk memastikan engagement dengan belia. Kumpulannya kita rasa saya sudah menjalankan tanggungjawab untuk bertemu dengan kita orang, untuk memberi semangat sedikit sebanyak apa yang dibuat. Apabila adik-adik dilahirkan, ibu dan bapa adik-adik semua
hari nanti adik-adik semua akan melalui proses ini. Ini adalah proses emulasi. Saya telah melalui dari macam kita ulang dulu macam tu. Misal masih sekolah, apabila seorang ibu melahirkan anak, dalam hati seseorang ibu dan bapa, harapannya terhadap anak tersebut amat tinggi sekali. Untuk melihat anak-anak tersebut percaya dalam kehidupan. Tidak ada ibu dan bapa apabila anaknya dilahirkan, dia dikolaknya macam gajah, macam kalau kita lihat binatang pun sayang dengan anak. Baiknya ayam, baiknya kucing, baiknya anjing, baiknya apa-apa binatang. Kita lihat saja apabila binatang melahirkan anak, coba kita kasih anak. Mana-mana binatang yang mesti maaf. Baiknya anjing, baiknya kucing, baiknya ayam, baiknya harimau, semua. Begitu juga ibu dan kita mau melihat setiap anak yang kita lahirkan itu menjadi anak yang percaya. Dan sebab itulah kalau kita mau anak dan masyarakat melihat kita percaya, kita perlu sentiasa ada engagement. Kita sentiasa perlu ada merampakkan diri. Kita orang tidak dapat kita biarkan begitu saja. Dan sebab itulah juga harapan kami, harapan Datuk Jamila, harapan Penensi, harapan DO dan ketua-ketua masyarakat di kawasan Lundutuk adalah untuk melihat kita orang menjadi seorang insan yang percaya di masyarakat datang. Ada di antara kita orang itu yang mesti mau berjaya dalam kehidupan. Saya percaya tiap-tiap seorang kita orang mesti dalam jiwa harapan kita adalah percaya dalam kehidupan. Percaya dalam kehidupan berartinya bukan berartinya banyak duit, tentu banyak duit kita berjaya dalam kehidupan. Datuk Jamila kadang-kadang it is not a must. The yardstick for you to get success that you must be in the university. Tidak perlu dalam universiti itu kita boleh percaya. Kadang-kadang pada hari ini there are so many technical college, there are so many who did not go to university but are very successful in life. You can see for yourself. Kita orang dapat melihat Steve Jobs. Banyak lagi juga yang terkenal dalam dunia yang percaya dalam kehidupan mereka, tapi mereka tidak pernah masuk ke universiti, ataupun mereka adalah mereka yang tidak pernah keluar daripada universiti. Tapi yang penting ini adik-adik mesti ada arah tuju. You must have a direction. You must have a focus in life. You must have something that you target for. And if you are able to achieve that target or slightly close to it, you will feel contented. Itu adalah juga satu kejayaan. Sebab itulah adik better fokus pada apa yang adik suka. If there are technical courses, kalau ada kerjaya yang adik minat, sama ada menjadi seorang guru, sama ada menjadi seorang businessman, sama ada menjadi seorang mekanik. If you want to be a mechanic, you don't need to go to university. You just need to go to technical college. Technical college itu boleh mengeluarkan mekanik tertentu. Dan untuk makluman adik-adik semua juga, mereka yang keluaran daripada technical college, apa yang kita panggil the blue collar job, di masa depan kerjaya macam itulah yang mendapat bayaran gaji yang lebih besar lagi daripada mereka yang duduk dalam office, yang kita panggil the white collar job. So kita pergi ke Korea, kita pergi ke Germany pada masa ini adalah antara negara-negara
satu bulan 40-50 ribu ringgit kita. Walhal mereka yang duduk dalam pejabat menjadi pegawai dalam pejabat, gajinya rendah lagi. Keadaan Malaysia pun kadar pembayaran gaji sentiasa berubah. We are slowly going into that line juga. Sebab itulah jangan kita terus memandang university studies is the only focus kita. Kalau kita tidak dapat masuk universiti, kita sudah gagal. Jangan kita berpikiran macam itu. Selain daripada itu, harapan saya kepada adik-adik semua adalah untuk sentiasa menjagakan perpaduan negeri kita. Saya, Datuk Jamilah, pemimpin-pemimpin masyarakat PO kita sebut, we will go one day. Seperti apa yang saya katakan tadi, ini adalah evolusi. Evolusi, satu ketika dahulu saya adalah seorang belia. Selepas itu, tidak satu peringkat kita kahwin. Selepas itu, kita menjaga anak-anak kita. Dan kita akan masuk ke umur senja. And after that, we will pass away. We need pelapis-pelapis. Disitulah, kalau kita tidak ada pelapis-pelapis yang baik, masa depan negara, masa depan masyarakat, masa depan keluarga kita akan terancam. Adik-adik semualah pelapis-pelapis kita di negeri Sarawak. Sekurang-kurangnya, adik-adik boleh saya anggap sebagai pemimpin-pemimpin masyarakat. All of you are leaders of tomorrow. You might not be a wakil rakyat, you might not be the head of a department, tapi sekurang-kurangnya adik-adik semua satu hari nanti akan menjadi pemimpin dalam keluarga. Sama ada sebagai seorang ayah ataupun seorang ibu. For you to be a father or a mother, that requires a lot of skills. That requires a lot of skills, a lot of maturity. Kalau tidak, bagaimana hendak menjaga satu keluarga? Untuk menjadi pemimpin, menjadi ibu dan bapa, adik-adik perlu untuk sentiasa berpandangan jauh, mempunyai kualiti pandangan hidup yang sehat, dan selain daripada itu mempunyai wawasan dan tanggung jawab untuk membangunkan anak-anak yang dilahirkan daripada keluarga adik-adik nanti menjadi insan yang berjaya juga. Dan putaran itu akan sentiasa berpusing. Satu hari nanti adik-adik akan menjadi pemimpin, dan selepas itu anak adik-adik yang akan mengambil alih. Dan sebab itulah harapan saya kepada adik-adik, jagalah diri pada sebaik mungkin. Tapi apa yang saya lihat, saya rasa amat bersyukur sekali daripada hadir saya di tempat turun helikopter tadi sampai ke Dewan ini, stadium ini, dan daripada raih muka adik-adik semua, dan juga daripada apa yang Datuk Jamilah katakan tadi, bahawa belia-belia dalam kawasan Lubuk adalah belia-belia yang sentiasa bersatu, sentiasa proaktif, dan selain daripada itu amat maju dalam pemikiran mereka. Jadi dari apa yang dapat saya lihat dan juga apa yang telah dikatakan oleh wakil rakyat kita, saya rasa kawasan Lubuk insya-Allah kita tidak akan ada masalah dengan belia-belia mereka. Beri tepukan kepada kita sendiri. Tapi walaupun dengan pujian tersebut, harapan saya memang amat meninggi sekali untuk melihat adik-adik berjaya dalam kehidupan. I would love to see you all one day making a name of your person. Making a name. Some of you might be
graduating from university, some of you might be graduating from technical college, some of you might be successful businessmen, some of you might be successful athletes. I do know that daripada kawasan itu memang ada atlet-atlet yang mewakili Sarawak dalam bola. Sarawak FA, there is one player from Kayu. We used to have a national athlete dalam cycling dalam daripada kawasan untuk Sumatera juga. That reflects that belia-belia di Luduk, kalau kita asah dengan betul, kalau kita pupuk dengan betul, insyaAllah, you are just as great as any other areas in the world, whether they are from Kuching or from other places in the world. Belia Luduk, inilah harapan saya, inilah harapan masyarakat dalam kawasan ini. Jadi sebelum itu, sebelum saya mengakhiri ucapan, saya juga ingin mengklubkan. Memang Kementerian kami selain daripada mengangkut program-program, banyak program-program yang juga bukan lah. Dan just too many. Pun saya nak list down satu persatu, memang agak sukar untuk menyelesaikan. Tapi memadai untuk saya katakan di sini. Selain daripada aktiviti-aktiviti yang sehat, sokan dan juga untuk belia, kita juga ada program-program tertentu untuk mengangkat belia-belia yang mempunyai talent. Kita ada apa yang kita panggil Youth Venture Fund. Youth Venture Fund, bila orang ada fund selalu orang fikir hal ekonomi, tapi tidak. Youth Venture Fund itu nyasiklah mudah sangat untuk diperoleh. Dia juga silah terlalu susah untuk diperoleh. Sekiranya adik-adik ada minat, ada talent dalam satu-satu perkara dan mahu mengasah talent itu memberikan yang lebih tinggi lagi. Kita ada peruntukan tertentu yang mana adik-adik boleh mengisi bola dan memberitahu apa yang adik-adik ada kepakaran itu dan memohon peruntukan sedikit untuk adik-adik dapat pergi khususkan ataupun untuk meningkatkan lagi kepakaran adik-adik dalam talent ataupun minat adik-adik ini. Dan kita akan pertimbangkan akhir tahun saya pada satu ada 9 juta dalam peruntukan ini, dalam dana ini untuk kita akhir-akhirkan. Tapi tidaklah kalau kita mohon untuk jadi dulu tidak seperti itu. Tapi dia ada 2 komiti yang akan menilai, seperti apa yang saya katakan tadi, tidaklah terlalu susah untuk dapat, tidaklah terlalu senang juga. Tapi kalau kita kata fikir bahawa dana tersebut untuk kita menilai untuk makan tidak boleh olimat, ya ada badan lain, kementerian lain yang menjaga kebersamaan. Dana ini adalah untuk kita meningkatkan diri. Macam kita orang mungkin minat dalam getar, kampus, mungkin minat dalam piano ataupun musical yang lain, ataupun minat adik-adik meningkatkan lagi kepakaran dalam e-sport, boleh kita pertimbangkan untuk dana tersebut. Jadi itulah ingin saya sampaikan dan saya fahamkan ada program-program yang lain selepas ini, ada tahun mall. Dan sekali lagi harapan saya kepada adik-adik semua adalah untuk sentiasa fokus dalam kehidupan. You have to be disciplined. If you want to achieve success, you have to be disciplined. Tidak ada orang yang percaya yang boleh kita anggap sebagai tidak disiplin. Disiplin is one of the main criteria for one to be successful in life. You must be disciplined.
Dan selain daripada itu, you must have an ambition. Mesti ada arah tuju. Mesti ada arah tuju. Kurang-kurangnya kalau tidak dapat mencapai cita-cita tersebut, kurang sikit daripada cita-cita tersebut berguna. That is where plant in your jiwa. Tanamkan dalam jiwa Anda semua semangat mau maju, cita-cita yang tinggi, semangat mau melihat negeri kita berjaya, keluarga kita berjaya, dan lain-lain. Believe in Allah Subhanahu Wa Taala, believe in God, you decide. As long as you have got that determination, saya percaya Allah Tuhan akan bersama kita. Sekian.